Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama kami di saluran 801 Astro Arena. Uh, kami bawakan temu bual khas bersama Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim dari Dubai. Dan saya tidak keseorangan menemani saya cakap sukan saudara Izzah Tan. Tak begitu Izzah? Ya, Tunku. Terima kasih tuanku menjunjung kasih kerana sudi menjemput sama-sama uh, cakap sukan sebagai so, okay, interview eksklusif ni. Dan sama -sama. Dan juga suara nak Dan banyak persoalan yang kita ingin rungkaikan dalam sesi temu bual khas ini tuanku. Okay. Membabitkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FFM <coughs> skuad kebangsaan dan juga kita ingin tahu juga uh, dah ada dah ada kat sini kan. Ala-ala kat sini kita ingin tahu perkembangan skuad JDT sempena pramusim 2022. Bermula dengan FFM uh, FM <coughs> Sejak pengegalan skuad negara di Singapura dalam kempen Pela Suzuki FF, saya tidak dapat lihat ataupun dengar komen Tunku di media sosial ataupun kenyataan secara rasmi. Jadi timbul persoalan daripada saya dan juga warga bola sepak tanah air khususnya, adakah Tunku cuba melindungi FM ataupun bagaimana Tunku? Yang pertama saya tidak cakap apa-apa berkenaan dengan bola sepak. Buat masa itu. Kerana saya tengok ramai sangat orang yang. Nunjuk pandai. Bercakap. Tentang situasi. Berkenaan dengan FAM. Sedangkan saya. Bukan nak lindungi FAM. Tetapi saya tahu cerita sebenar. Apa yang berlaku di dalam. Dan saya rasa pun. Peminat bola sepak tanah air pun. Tahu. Sedia maklum. Yang saya salah seorang. Saya seseorang yang yang suka bercakap tanpa ada um, apa selindung atau batas. Saya yeah. like to be direct. Ya. Yeah. Tetapi berdasarkan tak boleh cakap kosong, mesti cakap berdasarkan dengan fakta berkenaan dengan setiap situasi. Betul? Yeah. So bagi saya kegagalan dalam piala AFF semua terlibat. Dan semua orang bertanggungjawab. Jadi tak boleh ada sikap Oh nak selamatkan diri sendiri Dan cari orang kata scapegoat Kambing hitam Memang senang untuk keluarkan uh, Persepsi ataupun spekulasi Macam-macam cerita Tetapi cerita itu tidak berasas Saya tahu Apa yang berlaku Dan bagi saya Yang salah adalah FAM sendiri Julatih Tanjung Ho Julatih Tan Ho dan juga FAM punya kegagalan untuk ada engagement dengan pihak media dan penyokong Untuk cerita sebenarnya apa yang sedang berlaku Apabila lama sangat berdiam ataupun apabila ada gap komunikasi antara pihak media, FAM dan juga penyokong Ini yang berlaku, macam-macam spekulasi dan cerita-cerita yang keluar Jadi itu itu pada pandangan saya jadi kalau awak nak tanya saya berkenaan dengan kegagalan FAM Bagi saya Satu adalah jadual AFF Bayangkan pemain-pemain report Januari Dan terpaksa habis mereka punya season Januari yang akan datang Jadi Pemain ni Bukan robot Pemain ni adalah manusia Mereka ada perasaan mereka ada emosi. Jadi, moral pemain untuk kita uh, ada we want the best out of them. Untuk mereka bagi yang terbaik for pasukan kebangsaan. Tetapi, moral mereka juga kita pun kena consider dia orang punya perasaan. Yeah. Jadi, the first thing FAM need to do bagi pandangan saya setiap tahun you must have a clear target. What is the target of the national team? Yeah. Macam Then okey. awak mesti ada target A, target B, target C. Contoh, setahu saya, Piala FF, AFF, apabila saya tanya, perancangannya adalah untuk hantar under 23. Oh. Hmm. Bukan hantar uh, kita punya first team because kita akan fokuskan kepada tournament yang lain. Okay. To come up with the best squad, hmm. but di under 23 untuk memberi pendedahan kepada mereka. Mereka yang supposed to play AFL Apabila towards the end of the season Awak tukar plan Dan pemain-pemain dah kurang semangat Because dia orang dah plan dia orang punya cuti Dia orang hmm. dah plan segala-galanya Perancangan dengan keluarga masing-masing Tak boleh ha? National call up hmm. Jadi semangat pasukan tu saya tahu Pemain agak demoralised yeah. Dan at the same time uh, bagi saya coaches pun tak main that leadership punya Role, eh? Punya role hmm. Awak patut handle The situasi yeah. Jadi Kalau perancangan Daripada awal Tak jelas Itulah akibat dia So Awak kena ambil Semua faktor-faktor Dalam setiap Result Ataupun kegagalan Dia bukan Bukan Clear begitu saja yeah, yeah. So that is The thing Lepas tu Contoh Call up yeah. Yeah. Bagi pandangan saya F.A.M dan Tan Cheng Ho kena lebih clear to the media about the collab. Okay. Bagi contoh, Matt Davis ada hernia punya operation. Okay. Hmm. Kenapa tak ada orang cakap? Betul. Dengan pihak media. Sedangkan tu dah lama tu. Betul. Corbin Ong ada 4 cm groin Broin. injury. Kenapa tak ada orang cakap? Betul. Then Nacho Insa terpaksa check dia punya heart because dia punya heart rate drop after the final against KL. Betul. Then have to be sent to Barcelona untuk check dia punya jantung. Jantung. Hmm. So And then ada persepsi Oh Tukumaku tujuh tak nak melepaskan pemain ha. Kalau saya tak lepaskan pemain Kenapa ada Arifah yang mana lah yeah. Tak saya punya MVP So bagi saya ada fail In terms of komunikasi Antara FAM, jurulatih, Latih Pihak media dan penyokong Ada gap Tak transparent okay. Dan saya pun mempersoalkan Tan Cheng Ho. Akhir Rashid, kurang minit permainan, kenapa awak ambil Akhir Rashid? Kenapa awak ambil um, Syafiq Ahmad? Okay. Tan Cheng Ho cakap kepada saya, because it's the best player. Semua best player dalam JDT. Yes, tetapi mana-mana jurulatih dalam dunia akan mengambil regular players. Player yang main regularly. So, saya mempersoalkan kenapa list sampai nak 15 pemain JDT. Takkan budak-budak ni cuti 6 hari saja. Lepas tu report pre-season. But, oleh kerana nak membantu pasukan national team, saya lepaskan. Because that is perhubungan yang kita ada dengan national team. Bekerjasama. But bagi saya, and then awak ambil Badrul Bakhtia, center midfielder ataupun center attacking midfielder ataupun right midfielder, pergi main center defenses. I mean, center defensive midfielder. Kenapa? So, Faizal yang main Terengganu? Faizal Halim, Pazal Halim. Pazal Halim. Pazal Halim. Yeah. Okay. 6 bulan main left wing mm -hmm. Masuk national team pergi main centre mid mm -hmm. so. How you expect a player to perform? Yeah. Jadi pada saya Plan tu Tak ada perancangan yang elok okay. Sama juga groin injury kepada Syamil Kuti mm -hmm. Kenapa tak ada laporan groin injury Syamil Kuti? Yeah. Clear. Jelaskan kepada yeah. media Sumari, mm. sumari minta permission dengan Tan Cheng Ho okay. pihak FAM Dia dah begitu lama tak balik negara dia Jumpa keluarga dia Dia minta boleh ke tidak Pasal perancangan tu dia dah buat Satu tahun hmm. Dan apabila dia suddenly Kena call up AFF Dia minta jasa bayi FAM FAM pun lepaskan dia Julatih hmm. pun lepaskan dia Kenapa tak ada orang cakap dengan media yeah. Yang kami lepaskan Sumare Oleh kerana sebab tertentu hmm. Dan kami yang Uh, benarkan, benarkan, benarkan ya. Keluar headline, Sumareh reject main untuk national team. Hmm. Okay. Inilah saya cakap, lack of communication. So, saya salahkan media FAM. Saya, salah, saya salahkan pihak tu. Mm hmm. Dan juga jurulatih. Kerana awak tak clear, okay. awak tak jujur. Ha. Uh, itu pendapat saya. Azizah, uh, saya rasa... <laughs> uh, Pendedahan daripada Tunku ni tak ada dalam uh, berdasar-dasar <laughs> siasat tu Tunku eh yang Macam? Especially yang uh, squad 23 tu yang, yang ingin dihantar ke AFF tu Betul Exactly Uh, adakah Tunku cuba nak clearkan yang Tunku bukan uh, tangan gaib dalam isu ni sebab uh, sti uh, stigma so, tu sekarang ni citizen, dah diikat dah Ya yeah. uh, Tunku Saya boleh tahan suka juga nama tangan gaib ni <laughs> Dalam politik <laughs> orang cakap saya tangan gaib, dalam bola sepak orang cakap saya tangan gaib So benda ni bukan uh, Kalau nak kata You see masa pergi Jordan, berapa ramai player JDT represent 15, 15 15 pemain Yang first eleven ada Yang dalam bench pun ada mm, Betul So saya always been very supportive Terhadap pasukan kebangsaan Dan kita ada sepahaman Antara FAM Dan semua club Bukan sahaja JDT mm. okay. So semua club dalam uh, negara Memain peranan tersebut Untuk membantu pasukan kebangsaan So But Itu pasal saya cakap Coach kena lebih transparent. FAM kena lebih transparent. Okay. Kalau mereka tak ada transparent. Then orang come up with the persepsi. Dan mm -hmm. persepsi dia macam saya kawal segala-galanya. Mm -hmm. ha, itulah cerita dia. So kita balik pada tangan gaib tu. tu, tu. Ha. Pasal ada uh, info fans uh, patik dengar. Tapi macam mana fans boleh tahu lebih daripada betul. orang yang dalam betul. FAM. Fans boleh tahu lebih daripada orang betul. dalam industri bola betul, sepak. Betul. betul. Ada yang mengatakan bahawasanya setiap kali uh, collab. Uh, Nama-nama pemain tu harus dipersembahkan kepada tuanku dulu baru dapat restu. Semua kelab sebelum FM keluarkan kolab nama-nama tu akan berikan kepada kelab masing-masing betul tidak? Betul. Because maklumat tu, kita pemain kami. Yeah. Kami yang membayar gaji mereka. Yeah. Jadi setiap pemain yang kolab semua orang akan terima list this adalah pemain-pemain yang kolab. Yeah. So itu bukan sembahkan kepada saya, itu standard procedure. Itu standard procedure. Yeah. Semua kelab akan terima benda tu. Yeah. So, bagi saya itu adalah cerita dongeng. Tapi tunggu sejauh mana kebenaran ini? Sebab ada jurulatih yang uh, ditawarkan kontrak untuk menjadi jurulatih kebangsaan. Uh, perkara pertama yang dinyatakan, dia nak free hand. Uh, dan juga, ini juga termasuk hmm. daripada jurulatih hmm. luar yang luar. memberi komen uh, sedemikian. Uh, First tu? of all, bagi saya, eh, jurulatih. A national team punya jurulatih, harus ada free hand dan kita tak perlu nak ada manager daripada ahli exco FM. Yeah. Kenapa perlu ada manager? Dua assistant manager. Tak payah. Sepatutnya jurulatih tu lah the manager and the head head coach. Okay. Dan bagi dia kebebasan. Dia punya program, apa dia nak players mana, that is up to dia. So awak kena beri dia lebih ruang <coughs> untuk uh, improve So that is bagi bagi pandangan saya. Kalau dia tak ada time, awak awak tak boleh nak oh dia jadi jurulatih hari ini, kita kena win 3 game straight. It takes time. Dia perlu kaji, dia perlu buat dia analysis, dia perlu buat dia punya strategi-strategi. Apa yang dia perlu, apa yang dia ingin, pemain mana in which position. So awak kena bagi dia uh, free hand. Dan saya rasa pun untuk Julia Julia tu cakap oh kita tak nak ada campur tangan daripada hmm. pihak luar. Yeah. And all that pun mungkin maksud dia lain. Alright. Because saya spoke tu Boyan Hodak. Hmm. Saya so, hmm. cakap, eh, hey, you say uh, Boyan Hodak message saya. Yeah. Dia cakap I think my apa Interview. my sentence was hmm. taken out of context. Dia yeah. message saya. Yeah. Okey. Okay. So, saya cakap, eh, hey, no problem that's your lah. Hmm. Hmm. That's your problem. Saya tak ada kena-mena dengan dengan FAM ataupun perancangan mereka Siapa yang mereka nak sebagai jurulatih Itu atas mereka So tadi oh, Berbalikkan uh, Kepada perkara Tangan gaib tu nah. So boleh Tengku Bagi statement mengatakan Bahawa tang tangan gaib tu Bukan Tengku The issue about tangan gaib ni Lebih kepada Ada beberapa pihak Yang nak lepas tangan okay. eh? Lepas tangan Ataupun uh, contoh semua nak selamatkan kepala masing-masing. Hmm. So, kegagalan perancangan. Kegagalan um, kerja sebagai seorang jurulatih. Ataupun kegagalan ada satu um, transparansi hmm. dengan penyokong hmm. ataupun pihak media punya engagement. Hmm. Senang aja. Ini semua ada tangan gaib. Hmm. So, saya lah kambing hitam. <laughs> Sedangkan saya tak ada kena-mengena dengan benda ni semua. Ya. Yep. So se bagi pandangan saya, saya tak saya tak um, saya tak ada orang kata kecewa ataupun uh, marah orang nak kaitkan saya ataupun salahkan mm -hmm. saya. Saya saya tak peduli. Mhm. Mm But bagi pandangan saya, jangan kena nak selamatkan kepala masing-masing. Mm -hmm. And then mainkan persepsi seolah-olah Tengku Mahu Ketujuh yang kontrol segala-galanya hmm. Okey, Tunku saya tertarik dengan apa pendedahan Tunku berkenaan dengan pertukaran perancangan FM di sana akhir daripada ya. antar skuad senior sorry antar skuad tiga uh -huh. ke skuad senior um, adakah Tunku rasa FM tidak membuat satu perancangan yang rapi berkaitan dengan itu pasal saya cakap sepatutnya setiap tahun mesti ada realistic target alright setiap tournament. Okey, mana keutamaan dia? Okey, kita nak fokus on this tournament. Okey, jadi semua orang tahu kita fokus on this tournament. Tapi kita tak boleh buat keputusan last minute, last minute, last minute. You see, FAM uh, dan pasukan uh, setiap pasukan yang bertanding dalam negara mesti ada sepahaman. Mesti ada Salah satu perhubungan yang membantu antara satu sama lain Tetapi sama-sama kena kena bertanggungjawab. Hmm. Tak boleh memberi beban kepada mana-mana mana pihak. Yeah. So perancangan daripada awal tu sepatutnya bila FAM dah ada perancangan, FAM seharusnya pergi kepada setiap pasukan-pasukan, Terangkan okey. This is the agenda of the yeah. national team. Yeah. Pasal kita pun ada schedule kita juga. Yeah, kita ada timetable kita juga. KPI. So that that is the thing. Perancangan daripada awal tu paling mustahak kena clear target. Macam contoh, this is uh, tahun baru. FM kena keluarkan satu mesyuarat sekarang. Okay. Jelas apa jelaskan kepada setiap pasukan dia punya perancangan uh -huh. dan buat dia punya perancangan uh -huh. untuk dia. Tak boleh oh last minute, last minute, last minute. Dia tak masuk akal. Ya. Eh okay. oh, uh, ini fans netizen semua ingin tahu uh -huh. kan sejauh mana uh, campur tangan tungku dalam skuad Harimau Malaya ataupun FM sekali. Saya tidak? punya campur tangan, eh saya punya pandangan. Saya sentiasa ada pandangan saya. Campur tangan tidak. Takkan saya tak boleh buat keputusan untuk pasukan kebangsaan. But saya memberi saya punya pendapat. Dan saya rasa semua pihak berhak untuk memberi pendapat masing-masing. Players ni yang men, yang tanggung gaji dia setiap bulan saya. Yang jaga dia saya. Bukan FM. Sama juga macam pasukan lain. Kedah, Selangor, Terengganu, Pahang Mereka yang menjaga Pemain-pemain mereka So This is satu FAM kena hormat benda ni Jadi untuk campur tangan Saya tak campur tangan Berkenaan dengan plan uh, Pasukan Kebangsaan Ataupun keputusan coach But Saya memberi pendapat Dan pandangan saya Kalau saya rasa benda tu Tak masuk akal Ataupun tak logik Ataupun akan memberikan beban Kepada mana-mana pihak Termasuk pemain-pemain Saya akan sampaikan Saya punya pandangan Yang ikhlas So, that bagi saya bukan campur tangan. That is memberi pendapat. Ada beza memberi pendapat dengan campur tangan. Benda yang lain, benda yang berbeza. Itu cerita dia sekarang ni. Tunku berkenaan dengan pemilihan pemain daripada coach Tanjen Ho. Tunku rasa uh, coach buat pesan silap dalam pemilihan pemain tetapi itu adalah pemain yang dia no. dah biasa. Tunggu Kita tak boleh ada favoritism, kita tak boleh berasa selesa. Masa saya mempersoalkan kenapa pilih Contohlah. Bukan saya nak cakap Syafiq Ahmad ataupun Hakim Rashid pemain yang tidak bagus. Mereka adalah pemain yang baik. Tetapi mereka kurang minit permainan. Dan saya tanya kenapa pilih? Because they are good. Okey. Okeylah. Ada sebab-sebab tertentu. Kita pun support aja. Kerana semua ada pihak sebab tertentu. Tetapi setahu saya, setiap jurulatih akan mainkan pemain-pemain yang lebih regular. regular. Baik itu tak apa. Itu saya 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 hormat dia punya pandangan. Mungkin dia ada dia punya sebab tertentu. But kita tak boleh ada rasa favoritism ataupun selesa dalam pasukan kebangsaan. Okey, tapi berkenaan dengan Tan Cheho tunggu. Tunggu yang pilih juga uh, Tan Cheho sebagai Yes, because kebangsaan. masa tu dia was doing a good do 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 job. Dan saya rasa pun dia tak buat uh, job yang yang orang kata begitu teruk. Cuma Perancangan tu Daripada awal tu Kurang Macam saya katakan AFF Kita sepatutnya hantar Under 23 hmm. Kenapa tak leleh Hantar squad lain yeah. Jadi itu pun Memberi kesan juga Kepada coach punya uh, Perancangan Dan dia punya Persiapan Kenapa perubahan uh, Di saat Masuk akhir Saya tu tak tahu jadi... Anda, Awak kena tanya sendiri Presiden FAM Ada dakwaan tunggu uh, Changing room bilik persalinan tidak harmoni. Adakah eh, pengurusan Sukar bangsaan yang gagal ataupun Tanjin Ho yang gagal? Apabila itu awak tak boleh salahkan FAM. Bagi saya, salah FAM adalah engagement dengan media perancangan daripada awal perancangan, target okay. pasukan kebangsaan. Engagement dengan media, dengan penyokong. That was salah FAM. Okay. Itu sahaja. Alright. Yang lain-lain awak tak boleh salahkan FAM. FAM juga tidak boleh jadi kambing hitam. Di dalam soal isu ini semua orang kena bertanggungjawab. Saya kena bertanggungjawab, pihak kelab lain kena bertanggungjawab, FAM kena bertanggungjawab. Semua yang ada dalam uh, industri bola sepak Tanah Air perlu bertanggungjawab. So salah FAM adalah itu. Tetapi untuk bilik persalinan tidak begitu bagus ataupun United ataupun ada pemain yang rasa moral down that is coach. Hmm yang kontrol bilik persalinan adalah jurulatih okay. and that's it dan takkan bagi saya jurulatih pun tak boleh lembut sangat takkan sampai saya dapat laporan ataupun saya dengar cerita ada pemain pula dekat papan ni uh, whiteboard oh. tunjuk taktikal benda itu tak berlaku di mana-mana pasukan dalam dunia hmm pemain, pemain pula, pula boleh tunjuk set, uh, set pieces macam mana macam mana benda tu boleh berlaku itu itu pasal saya cakap kalau dah macam gitu itu salah tanggung cikgu so semua kena bertanggungjawab dalam isu ni jangan-jangan semua sembunyikan tangan ataupun nak selamatkan kepala masing-masing and then awak nak pergi target saya betul tak adil yeah. at least saya berani berdepan sebelum interview ni pun saya tak pernah Uh, minta awak eh, tunjuk saya soalan apa nak tanya hmm. Saya anytime Penyokong mana pun Masa saya presiden FAM Dalam satu hall lah, awak boleh tanya Kepada penyokong-penyokong yang ada di situ Buat masa itu dan beberapa pihak media juga Saya duduk di tengah Saya beri kebebasan kepada setiap penyokong Untuk tanya saya apa saja Di JDT pun benda tu Saya dah buat lama Sampailah ke hingga hari ini Itu pasal saya cakap tadi Engagement antara kelab persatuan penyokong pihak media kena ada transparansi. Kalau tidak, macam-macam soalan ataupun macam-macam cerita yang akan timbul. Yang tak berfaedah. Untuk tujukan jari, salahkan mana-mana pihak memang senang. Tetapi, itu tak akan selesaikan apa-apa masalah. Yang akan selesaikan masalah adalah kita kena cari solution apa masalah tersebut dan cuba memperbaiki masalah tersebut jadikan satu kelemahan itu kekuatan yeah. that is what kita perlu bukan untuk oh salahkan orang ni salahkan orang tu dan tunggu saya nak semua pihak bertanggungjawab tunggu bila kalah saya lagi JDT dikaitkan dan saya tak langsung tungku juga dibawa dalam hal ini bila okay. apa bila skuad kebangsaan, kebangsaan kalah JDT dikaitkan itu dan daripada dulu daripada dulu <laughs> stigma tu masih berlaku tungku dan apa yang menariknya uh, selain dari tanggaip tu perkara yang dikaitkan hmm. apabila JDT minat pemain itu dalam mewakili suka bangsa itu kurang kerana apa yang didapat daripada JDT itu cukup tinggi daripada suka bangsa, bonus dan misalnya jadi apa-apa kita disalahkan kita disalahkan maksudnya JDT itu uh, ya dari segi kebajikan kebajikan tu uh, membayar bonus yang mahal, gaji yang tinggi sampai dia punya minat uh, semangat patriotisme kepada suka bangsa itu tak ada ketika mewakili suka bangsa tunggu But, saya rasa tidak begitu kerana setahu saya setiap pemain-pemain tempatan uh, memang nak wakil pasukan kebangsaan kerana itu ada dalam CV mereka. Yep. Yeah. National team player. So tak ada orang yang tak bersemangat. Tetapi jurulatih tersebut kena tahu macam mana untuk jaga pemain-pemain juga. Sama juga dengan badan induk. You see semua orang untuk uh, dalam segi kejayaan uh, pasukan atau kelab semua seorang uh, menceritakan seolah-olah oh uh, taktikal kena bagus, jurulatih kena gini um, apa orang kata uh, kita punya facilities uh, latihan kena bagus dan macam-macam um, uh, orang kata faktor-faktor yang diambil tetapi semua terlupa satu benda sikap kemanusiaan mana sikap kemanusiaan Tengok macam mana saya jaga pemain ya. Kalau saya boleh jaga boleh. pemain saya Macam ini boleh. Kenapa boleh. awak semua tak boleh jaga Pemain boleh. macam ini ya. Dia bukan pasal soal duit Dia soal support Bertanggungjawab Contoh saya punya Cakap kepada pemain saya Eh hey, Buat apa saja As long as you do your best Apa-apa isu I'm with you Saya akan berdepan peluru tersebut dulu Itu Cara Saya dididik Daripada Daripada saya apa daripada kecil okay. daripada dalam askar dan seterusnya itu adalah saya punya karakter. Nah, untuk mempersalahkan pemain JDT memang senang tetapi bagi saya itu adalah pendapat yang bias dan tidak perlu ada. Kerana contoh oh kalau pasukan kebangsaan menang tak ada pula awak puji pemain-pemain JDT. Yeah. Sapawi skor berapa gol? 4 4 gol dalam part, AFF. Yeah, Aki Rashid skor gol, Saad skor gol. Mm -hmm. Mana pemain lain? Hmm. Mana pasukan yeah. lain punya pemain yang tak skor gol? Tak ada orang pun salahkan mereka. So kami yang skor gollah awak salahkan kami. Tak masuk akal betul. Oh, De Paula. Diorang kata De Paula tak memberi 100% untuk pasukan kebangsaan. Macam mana De Paula boleh bagi 100% kepada saya? Lari 76 minit pres pressing masa saya start De Paula. Now, untuk De Paula memberi komitmen yang sama kepada pasukan kebangsaan yeah. Itu adalah jurulatih punya role. Dia yang bertanggungjawab. Macam mana dia perlu ada satu ability untuk De Paula memberi segala-galanya kepada dia dan juga kepada pasukan kebangsaan. Itu dia punya skill, man management skill. So jadi jurulatih ni bukan uh, tactical aja, aspect. Awak mesti ada man management skill. Jadi that is uh, bagi pandangan saya. Lagi contoh, oh De Paula tak score semua orang salahkan. Bila last Lokman skor gol untuk pasukan kebangsaan dia? Berapa banyak minit dia dapat main in real game? In Belgium. In Belgium. Setakat friendly je. Bila last dia main 90 minutes for pasukan kebangsaan? Tak ada. Tak ada orang salahkan dia. Tak ada orang salahkan Syarif Fikri. Okay. Tetapi pemain saya yang beri komitmen yang yang berkorban, yang perform jadi kambing hitam just because mereka adalah pemain saya. Jadi bagi pandangan saya, pendapat itu adalah bias, tidak rasional dan tidak profesional. Kerana awak membuat satu penilaian berdasarkan emosi, bukan berdasarkan fakta. Nak buat penilaian, kajian apa saja mesti berdasarkan fakta, bukan emosi. That is saya punya pandangan ikhlas. Sumareh tunggu. Sumareh tunggu. Uh, Sebagai pemain yang diberi IC, sepatutnya dia patutnya ready anytime untuk makrosubangkuat Of course, Masalah. but awak kena juga faham dia adalah manusia yeah. Dan dia dah buat perancangan untuk balik kepada negara, dia bukan baru dua bulan, dia dah buat perancangan itu satu tahun hmm. Dah beri surat sebab, because kita tahu dia akan main uh, apa jikalau Then uh, pemain tersebut tahu yang mereka tidak akan dipanggil untuk okay. AFF Pemain tersebut semua tahu yang perancangan dia adalah untuk the under 23. Okey. Apabila benda tu tukar last minute, hmm. Semua orang ada perancangan masing-masing. Jadi kelenggabut. <laughs> Jadi kelenggabut dan awak kena faham situasi dia juga berapa tahun dia dah tak balik negara dia. Takkanlah dia bersungguh-sungguh main macam nak patahkan kaki hmm. untuk pasukan kebangsaan, satu kali dia nak balik jumpa keluarga dia pun awak tak bagi. Inilah saya kata, sikap kemanusiaan. Kalau awak ada sikap kemanusiaan, pemain tersebut akan beri lebih komitmen untuk memberi yang terbaik untuk pasukan kebangsaan, untuk pasukan itu. Awak kena pandai jaga sensitivity players. Sebab apa tunggu? Dia dibandingkan dengan beberapa pemain yang sanggup berkorban, tinggalkan anak isteri yang baru melahir, melahirkan anak misalnya Badrubatia, termasuk Aidil yang ketika tu suami dia isteri sedang isteri mengandung. Semua pemain lain. Yep. Betul? Okay. Tidak tidak ada manusia semua yang sama. But balik semula hmm. kepada ceritanya. Orang ni dah tak balik kepada negara sendiri dah berbelas tahun. Okay. Tak pernah sekali training tak bagus, tak pernah sekali tak memberi komitmen apabila dimasukkan untuk mewakili pasukan kebangsaan. Dia buat perancangan dia. Dan saya rasa kita sebagai seorang manusia harus menghormati uh, keputusan itu. Kalau Badrul baktia baru dapat anak dia nak tinggalkan bini dia dengan ni untuk pasukan kebangsaan, itu terpulang kepada dia. Tetapi jangan bagi 50% dalam padang lah. Bagilah 110. Setiap pemain harus bagi 110. So, itu-itu adalah pandangan saya. Uh, berbalik pada sikap uh, peri kemanusiaan, juga, eh. kalau kita lihat uh, salah satu uh, fakta daripada finding daripada badan siasatan uh, bebas uh, ada mengatakan skuad Rumah Melayu ni ada tiga puak tu so macam mana aku boleh share tiga puak apa? tiga puak of team dalam satu team itu ni saya itu tiga saya tiga tak tahu ini. itu apabila benda itu berlaku itu kegagalan siapa? mungkin mungkin aku boleh Itulah share itu adalah kegagalan pula. jurulatih ya. JDT pun ada pelbagai kaum dan juga pelbagai pemain park player tapi pemain daripada setiap negara ada. Macam-macam negara dalam dunia. Tengok mereka punya bonding. Apabila ada berpuak ataupun berpecah dalam satu grup, itu adalah kegagalan the leader. Dan the leader, coach. Itu bukan, awak tak boleh salahkan semua 100% ke, ke Presiden FAM juga. Itu tidak adil. Kerana ada benda yang kita boleh salahkan Presiden FAM, ada benda kita kena salahkan jurulatih, ada benda kita kena salahkan fitness trainer. Itu pasal saya cakap tadi, semua pihak jangan lepas tangan. Semua pihak bertanggungjawab. Untuk salahkan tengku mahkota Johor, oh ni tangan gaib yang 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 punca segala-galanya, memang senang. Tapi apa awak selesaikan? Apa solution yang kita dapat untuk memperbaiki masalah tersebut? Tak ada. Untuk salahkan mana-mana pihak memang senang saya tak suruh, saya tak salahkan. Saya suruh mereka ada sikap bertanggungjawab. Saya sanggup ambil tanggungjawab tersebut. Dan saya sanggup jawab apabila disoal. So macam macam yang tadi saya kata, pemain-pemain tak kolab yang injet, kenapa tak cakap? Kenapa tak ceritakan kepada pihak media? Dan bila saya tanya, semua tak boleh jawab. So communication, engagement, tadi Tunku mention uh, mengenai Datuk Hamidin eh uh, tidak mungkin dipersalahkan 100%. Tetapi netizen mahu melihat perubahan dalam pucuk kepimpinan uh, tertinggi Persatuan Bahasa Malaysia FM. Jadi adakah apa yang Tunku nyatakan tidak bersalah 100% itu pada ketika netizen mahu beliau meletak jawatan, Tunku cuba mempertahankan kedudukan Datuk Hamidin? bukan mempertahankan. Bagi saya sebelum kita membuat apa-apa keputusan tu jangan buat keputusan mengikutkan emosi. Hmm. tapi buat keputusan berdasarkan kepada rasional fakta-fakta and analysis yang tepat. Jadi awak kena faham yang pertama sekali tak ada orang yang ada dalam badan induk ke, jurulatih ke ataupun mana-mana kelab -mana ada niat yang tak baik. Semua nak buat yang terbaik. Jadi niat baik tu ada. Yep. Tapi mungkin cara mereka bekerja tu mungkin tak sepatutnya benda tu dilakukan dengan cara tertentu. Mungkin kena ubah suai sikit. Itu yang saya cakap tadi. Balik semula kepada apa yang saya cakap yang awal tadi. Perancangan, engagement, lebih jelas, lebih transparansi. Kerana penyokong-penyokong bola sepak tanah air yang sayangkan pasukan kebangsaan ingin uh, lihat yang terbaik buat pasukan kebangsaan. Jadi itu pasal saya cakap information information. Perlu sampai kepada penyokong-penyokong pihak media. Apa yang sedang berlaku. Tetapi awak tak boleh buat 100, 100% salahkan dia. Kerana dia tak buat tactical, tactical yeah. punya kerja. Yang tak score, pemain. Yang bolos, pemain. Yang, yang tactical kurang rapi, jurulatih. Macam mana boleh salah presiden FAM? So, nak buat bagi saya macam yang saya katakan tadi, semua kena bertanggungjawab. Cari jalan untuk memperbaiki situasi tersebut. Cari a solution. Macam mana nak jadikan kelemahan itu kekuatan. Dan jalankan tugas dengan baik. Itu saja. Itu pandangan saya. Kalau awak tukar, nak tukar. Dia nak tukar dengan siapa? Dia dah lama serve Malaysian Football. Eh? Dia dah ada dalam Malaysian Football dah lama dan juga bukan dia tak beri apa-apa kepada industri bola sepak tanah air dia ada memberi sumbangan juga kepada industri bola sepak tanah air so kalau awak nak dia keluar letak jawatan awak nak tukar ganti dengan siapa kalau patik saya pilih tungkul tak boleh because <laughs> saya saya ada ada orang kata saya ada JDT so, jadi ada conflict of interest yeah nak cari neutral pun oh ada yang kata nak letak Vincentan. Ya yeah, dia ada club di um, dia ada club di England dan uh, Belgium. Belgium tetapi bagi saya tak tak kena kerana you must understand senario bola sepak tanah air is completely different kalau nak dibandingkan dengan Eropah um, negara-negara lain. Hmm. You see. Aku sekarang ni kau uh, aku ada tengok ada masalah dengan FM atau FM ada masalah dengan kau? Kita tak ada masalah. Saya ni saya kawan dengan semua exco FM saya berkawan. Termasuk Tan Ceng Ho, saya masih ada perhubungan yang bagus. Sama juga macam saya dengan presiden FM. Saya ada perhubungan yang bagus. Tetapi kalau salah salah Kalau betul betul kalau saya rasa benda itu tak betul, saya cakap benda itu tak betul. Itu tak semestinya saya saya bermusuh dengan dia ataupun saya ada masalah dengan dia. Kalau benda betul, betul. Benda tak betul, tak betul. Itu cerita dia. Uh, mengenai badan siasatan bebas ditubuhkan apa bagi saya membuang masa. Bagi saya membuang masa. Membuang masa. Kenapa? Well, saya bagi contoh. Visi tanpa pelaksanaan adalah satu hilusinasi. Oh, ada tengok JDT mesyuarat? Saya tak pernah pergi mesyuarat. Saya panggil semua yang bekerja dalam kelab, bagi saya laporan, di situ juga saya membuat keputusan, laksanakan kerja masing-masing. Habis cerita. Tak guna nak siasat, tak guna nak tangguh keputusan uh, mesyuarat yang lagi satu, itu semua membuang masa. Nak buat kerja di mana-mana aja boleh. Tapi yang penting kena execute, kena cepat buat keputusan. Tak boleh oh tangguh, tangguh, tangguh mesyuarat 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 banyak sangat formalities. Di JDT saya tak ada mesyuarat pun. Saya datang ofis, panggil semua orang, bagi saya laporan, saya cakap okey benda tu tak betul, jangan buat benda tu. Okey benda ni, benda ni buat perancangan, terus buat keputusan, memberi mereka uh, full kebebasan untuk menjalankan tugas. Saya guide apa yang saya suka, apa yang saya tak suka, apa yang saya rasa patut ataupun tak patut. Itu saja. Dan Jikalau ada masalah, kami sama-sama bertanggungjawab, sikap bertanggungjawab untuk um, betulkan. JPM patut ikut cara yang sama. Tak, tak boleh, oh mesyuarat, tanya ni, tanya tu, file sampai tebal ni. Saya tahu pasal saya dulu dalam FAM, file sampai tebal ni. Lepas tu tak buat keputusan. Dan macam mana? Tunggu, um, Contoh, eh, saya buat silap banyak orang bangkitkan cerita pasal Nelo Van Ya. Tahu macam mana saya kenal Nelo Van Bojan Hodak yang recommend saya Nelo Van Hmm. Oh. Masa tu saya punya komitmen adalah untuk selesaikan hutang-hutang ada dalam FAM. Dan juga untuk tukar perlembagaan FAM. mm FAM. -hmm. Kerana at that time dengan perlembagaan yang asal yang lama, kuasa presiden FAM tu terlampau besar sangat. Mm -hmm. hmm. Terlampau besar sangat. Jadi untuk FAM menjadi custodian of the league bukan owner of the league, mm. kita tukar pelembagaan tersebut. Sebab tu dia kita ada MFL. Ya. Yeah. Okey. Lepas saya dah buat tugas tu dan at that time saya bukan uh, bukan kata bukan tetapi saya tidak ada 100% focus on national team kerana saya tengah membetulkan uh, sistem yang ada. Termasuk dengan hutang-hutang Kes-kes lama yeah. Itu semua Apabila benda tu dah selesai Baru saya boleh fokus To national team But With immediate Untuk ambil coach luar masa tu mm -hmm. Bojan Hodak recommend saya Nelo Vengada Saya ambil Nelo Vengada dulu mm -hmm. Tapi Selepas Saya nampak Eh Ada benda yang tak kena so, Kita ketepikan Nelo Vengada yeah. Ambil Tan Cheng Ho. Dan Alhamdulillah Tan Cheng Ho menjalankan tugas dengan baik. Ada result. Ada result. Tetapi towards the end ni tak ada result. Hmm. Okey. Tak apa. Apabila benda macam itu berlaku, tukar. Ju latih saya dah tukar dalam JDT 9 kali. Hmm. So jangan takut nak tukar apa-apa. Yang penting perancangan tu kena jelas. Visi tu kena jelas, polisi kena jelas. Itu yang paling mustahak sekali. So ramai orang cakap, "Oh, saya lah punca kena saya Um, pilih Nelo Bengkada Selepas saya membuat silap Dengar recommendation Bojan Hodak Saya terus ambil tanggungjawab tersebut Saya seks Nelo Bengkada Dan ada Gantan Cengho Ya yeah. So Itu yang saya kata tadi Semua orang ada buat silap Tetapi kita mesti ada sikap bertanggungjawab lah Untuk ambil tindakan-tindakan yang patut Hmm. Tunku, netizen ataupun peminat bola sepak tanah air uh, berpendapat Lim Tiong Kim sebagai individu yang patut berada dalam sistem bola sepak negara. Uh, kenapa Tunku tidak mungkin mencadangkan kepada FM tentang keberadaan no. Lim sistem Tiong Kim? bola sepak apa? Pembangunan ke uh, ataupun national team? Head Mana coach satu? Head coach of National team. Dia Dan pernah jadi coach senior team. Dan mungkin Pena, mungkin patut berada di sistem pembangunan. Kalau nak sistem pembangunan boleh tapi gaji dia berapa? Masa dia nak kerja dengan saya, dia nak minta 70 tu 80,000 euro sebulan. Sebulan. Lepas tu nak bawa lagi 2 3 uh, orang dalam tim dia. Pembantu juga dia. Ya? Pembantu. Hmm. Takkan saya nak bayar macam itu? Saya punya players termasuk saya punya head coach pun gaji dia tak sampai itu. Bagi saya benda tu terlampau banyak sangat. Hmm. So saya tak salahkan dia. Semua orang berhak untuk minta uh, sesuatu. Yeah. Tetapi tak tak munasabah. Bagi saya kena tengok CV juga. Can value dia. The... So kalau awak nak dia jadi national team coach. Pernah dia jadi national team coach atau no? Soalan saya pernah ke tidak dia coach national uh, senior, senior team. team? Tak pernah. Tidak. So macam mana awak nak bagi dia national team coach? Hmm. Kalau okay. awak cakap Okay nak dia buat pembangunan, okey. Kalau betul dia sayang sangat Malaysia, suruhlah dia buat pembangunan dengan gaji 20-30 ribu satu bulan. Mungkin value tu dia base pada uh, qualification. Uh, uh, Bayern Munich punya. Pergi tanya Bayern Munich. Munich. Tak silap saya, dia jadi assistant coach. Oh, Under-19. Under-19. Bukan dia develop everyone. Pergi tanya Bayern Munich sendiri. Buat interview dengan Bayern Munich. <laughs> buat interview dengan Um, salah seorang daripada scouting. sistem pembangunan scouting di di Jerman untuk cakap semua memang senang. Tetapi itu yang saya cakap tadi. Buat penilaian berdasarkan dengan fakta nak salahkan orang ni senang, nak salahkan orang tu senang, nak buat analisis cakap memang senang. Tetapi kadang-kadang kita kena kita pun kena pikul tanggungjawab, kita pun kena sedar tempat kita. Dan kita kena buat satu apa-apa um, statement ke ataupun apa-apa yang kita cuba cadangan ke, cadang memberi cadangan, harus kita menilai betul-betul. Tak boleh cakap-cakap kosong. So, ya. Yeah. Itu pendapat saya berkenaan dengan Lim Tiong Kim. Tunggu so, saya nak berbalik kepada pemilihan pemain a uh, surat bangsaan tu buat. Ah eh. uh, saya rasa coach tak ada pilihan sebab uh, semua pemain yang berada dalam pasukan JDT itu ya yeah, adalah terbaik yang pernah mempunyai caps bersama skuad uh, kebangsaan uh, dan ramai yang beranggapan uh, apabila JDT memborong semua pemain kebangsaan tu sebagai uh, punca uh, skuad kebangsaan tak dapat membentuk skuad yang mantap tidak juga kerana di JDT dia dapat latih berlatih di tempat yang bagi saya uh, pusat latihan yang terbaik di Southeast Asia. Teknologi. Coaching. Dan juga dapat main exposure game dengan pasukan-pasukan yang hebat. Internationally. So itu bukan satu. Bagi saya itu adalah pendapat yang kurang arif. Ataupun kurang tepat. Ataupun pandangan yang kurang tepat. Kerana kalau awak tengok exposure yang mereka dapat main ACL dah masuk ni 4 tahun AFC Cup daripada 2014 kita dah main AFC punya pertandingan jadi itu internationally memberi satu exposure kepada setiap pemain JDT dan berlatih di tempat yang bagus so itu bukan satu excuse oh kalau JDT ambil player player tu akan tenggelam kalau player tu tenggelam macam mana baru-baru ni AFF Sapawi Rashid 4 gol kalau player tu tenggelam macam mana Arif Aiman boleh uh, first eleven? Kalau player tu tenggelam macam mana Akia Rashid boleh skor gol? Syarul Saad boleh skor gol? Saya punya defend aja striker Malaysia macam mana skor gol? So ada mana mana pemain uh, JDT tenggelam? Bagi saya tidak. Tu uh, uh, netizen banyak memikirkan kata. Pemilihan 24 pemain yang Tan bawa tu Hanya 24 tu ada kenapa dia tak bawa lebih? Hmm. Mungkin because of uh, Agility Tengku tak lepaskan Itu yang tak. saya cakap tadi Corbin Oranger yeah. Matt Davis Hernia Sumarih minta permission Daripada awal tahun Untuk balik jumpa Keluarga Nacho Insah Hart hmm. hmm. So Detail tu Kenapa tak share Kepada pihak media Semua orang lepas tu Oh salah oh, ni, Tengku Mahkota tak lepaskan yeah. Sedangkan Detail tersebut apa yang berlaku tu Kenapa tak sharekan Dengan pihak media Syamil Syamil Kuti 4 cm Groin injury Kenapa tak ada orang cerita Ramadan injured Tak ada orang cerita Lepas tu lagi satu soalan pula Saya nak tanya Tak ada pemain lain ke Dalam negara ni Semua dalam Camp JDT je ke Yang awak kena ambil Mana pemain-pemain lain Yang Yang diangkat-angkat Handal sangat ni Tak ada pun Uh, Farizal Malias tak kolap? Saya pun tak tahu kenapa. Kenapa tak ambil Farizal Malias? Lagi satu terbaik. soalan saya bagi, kenapa uh, tak ambil Syafiq Rahim? Kata. Hmm. Salah satu midfielder, the best midfielder yeah. dalam negara, yeah. Syafiq Rahim. Kenapa tak kolap Syafiq Rahim? Pergilah tanya Jula Teh. Hmm. Yeah. Sedangkan pergi, hmm. pergi tanya Jula Teh. Kenapa tak panggil Syafiq Rahim? Hmm. Tunggu, uh, tunggu uh, pengurusan surat kebangsaan itu sendiri. Uh, kita dengar pelbagai uh, dawaan ataupun cerita di belakang tabi ya eh, di Singapura uh, itu menyalahkan kepincangan kem sok bangsa itu sendiri tunggu. You see bagi pandangan saya Exco FAM dan FAM perlu menjalankan tugas uh, tugas mereka tetapi benda tu patut di kita isolate kan dengan pasukan kebangsaan. Pasukan kebangsaan tidak boleh ada orang kacau. The head coach sepatut jadi manager. Dan dia buat perancangan dengan tim dia. Berkenaan dengan pasukan kebangsaan. Bukan orang ni datang ikut sini sana melawat. Camp no. It should be complete isolation. Terlampau ramai sangat orang dalam pasukan kebangsaan. Sampai saya mempersoalkan uh, Presiden FAM. Yeah. Saya cakap, kenapa awak travel ramai sangat? macam contoh pihak management uh, saya tak ada kena-mena dengan squad JDT technical director tak ada di sini dia buat kerja dia youth development kita punya sporting director dia jaga the first team tengok semua okey ke tidak so semua orang tahu peranan masing-masing dan tak ada orang uh, orang kata too many captains in one boat so that is why bagi saya the best for pasukan kebangsaan is complete isolation daripada exco-exco yang dengan yang lain-lain. Kalau nak pergi pun FAM, I mean president sajalah ada kelebihan untuk minta report, tanya macam mana pengembangan, itu hak dia sebagai president. Tapi yang lain-lain tak ada kena Ispore. mana. Tak ada kena mana. Jangan masuk campur. Buat kerja masing-masing saja. Okey, Guh. Uh, selama perbincangan kita ataupun interview ni, tadi banyak kita tekankan kepincangan uh, apa pihak-pihak uh, tertentu mengendalikan pasukan Harimau Melayu. So adakah harta rasa dah tiba masanya pasukan Harimau Melayu ini diswastakan ataupun ada seorang individu yang boleh dikaitkan seperti uh, Madam Pang di Thailand. Mungkin Tuanku boleh jadi Madam Pang ke? Saya tak boleh. Saya banyak sangat tanggungjawab. Perman, eh? Dan juga macam mana yang saya katakan tadi, nanti ada ada pula isu baru yang akan dibangkitkan berkenaan dengan konflik of interest. Hmm. Okay. So saya tak boleh buat kerja tersebut. Tetapi untuk swasta kan pun sebenarnya tak payah nak uh, komplikat kan situasi tersebut. Hmm. Tetapi perlu ada uh, perancangan yang rapi, more systematic dan impactful berkenaan dengan pasukan kebangsaan. That is simple bagi saya. Alright. Tak payah nak uh, lebih memberi komplikated. Uh, yang yang maksud tunggu sebelum yang biasanya uh, beri pasukan kebangsaan itu kepada untuk jaga itu sebelum tu saya tentu. offer tetapi lepas um, bukan lepas perbincangan saya pun rasa FAM ada perancangan dia sendiri yang saya perlu hormat itu mereka dengan perancangan mereka dan buat masa yang sama pun per, untuk mengelakkan persepsi yang yang apa ada conflict of interest sekarang ni yang tak ada, saya tak ada kena mana pun dah ada persepsi awak <laughs> oh, bayangkan kalau saya ada kena mana <laughs> lagi macam-macam cerita timbul. Okay. Tunggu, persoalan yang peminat juga ingin tahu. Um, untuk membantu bersifat negara atau persoalan bangsa itu ke arah lebih baik adalah uh, kurangkan pemain import dalam pasukan. Uh, gaji perlu ada gaji shilling dan sebagainya. Uh, pasukan Fidel Club itu perlu ada hala tuju yang sebenar. Bagi hmm. saya, gaji tak masuk akal. Gaji adalah kebebasan. Kalau awak ada cap, mm Tengok macam mana di Australia apa jadi dengan liga mereka liga mereka not doing well yeah because of other cap Okay, itu satu yang lagi satu apa yang cakap tadi uh, in player uh, foreign player uh, kalau awak tak mereka. ada foreign player yeah. macam mana nak malaysian team To compete dengan in acl ataupun afc tournaments boleh ke sukar so hmm. jangan itu semua adalah alasan yang tidak patut dibangkitkan. Sistem perlu diperbaiki in FAM dan juga in national team. Itu saja. Tak payah nak komplikatkan matter oh mungkin kurangkan gaji ataupun oh pasukan kena program sangat foreign player. Itu semua sebab-sebab yang pada saya very yamy temi yang tak patut difikirkan pun. Yang tak menjadi isu bagi bagi pandangan saya to be honest. Tapi peminat berasakan ya. perkara ini yang menghancurkan bola sepak negara Tunku uh, di media sosial bagi saya so, import player banyak ramai pandangan sama. saya tidak hmm. pandangan saya tidak mungkin Tunku ada rasa agenda pribadi daripada individu tertentu untuk apa untuk mengatakan JDT yang punca, punca well, mungkin you see macam mana yang saya katakan tadi penyokong masing-masing pun yang buat penilaian pun penyokong rival kami hmm. So takkanlah dia nak cakap benda yang baik Berkenaan dengan yeah. JDT ataupun berkenaan saya Sebab apabila mereka membuat Andaian tersebut Ataupun pandangan itu Bagi saya itu adalah Kurang arif okay. Kerana tidak rasional apabila Pandangan awak ataupun pendapat awak Tidak berdasarkan dengan fakta Itu yang saya katakan tadi Daripada awal tadi Dan bagi saya juga Um, lagi satu silap yang FAM buat adalah untuk memberi naturalisasi kepada Nepal dan Liridon. Saya betul. Pasal umur mereka. Hmm. hmm. Kalau nak awak bagilah 25 tahun. Paling tua mungkin 27, 28 tahun. So, yang awak pergi bagi dengan orang dah 30 lebih buat apa? Ya, tunggu tak ada kaitan tentang tak ada. Pemilihan. Itu ejen dia. Saya pun tak tahu mana ejen yang pergi recommend kepada Datuk Amidin Ataupun pihak FAM Untuk apa, bagi naturalisasi kepada dua pemain ini hmm. Ini pemain saya yeah. Saya backup dia mm -hmm. Bermakna saya Bukan nak kata backup Saya yeah. sokong dia Sebagai pemain saya Tetapi untuk naturalisasikan dia mm -hmm. Dali Redon bagi saya Adalah keputusan yang kurang tepat okay. Okay. Kalau awak nak Cari yang lebih muda Kalau betul lah nak memberi Pemain uh, <laughs> Nah, naturalisasi cari yang lebih muda okay. yang boleh bermain dengan national team lebih lama okay. but mungkin ini adalah kemungkinan juga ini mungkin adalah perancangan FAM untuk jangka masa pendek yep. itu kita tak tahu hmm. but bagi pandangan saya kalau nak membuat satu keputusan memberi seseorang itu warga negara kita kita patut tengok long term use lah Betul. takkan nak short term use yep. so that is pandangan saya Tunggu, satu soalan terakhir untuk skuad bangsaan, jurulatih baru dari Korea Selatan Kim okay. Pangun. Tetapi tak ada sasaran ataupun KPI letakkan. Pandangan tunggu tentang kehadiran Pangun dan juga tak ada KPI. Well, bagi saya kemungkinan-kemungkinan because saya pun tak tahu um, mengapa mereka melantik dia. Tetapi untuk ada foreign coach itu adalah idea yang bagus. Mm -hmm. Tetapi kita patut memberi ruang kepada dia untuk menjalankan tugas dia dan jangan bagi unrealistic target ataupun kita bagi dia oh mesti ada KPI gini. Of course KPI is important. Tetapi beri dia dulu kebebasan untuk memperbaiki sistem yang ada dengan latihan, structure, atmosphere, segala-galanya. So buat masa ini terlalu awal untuk kita membuat apa-apa komen berkenaan dengan uh, jurulatih kebangsaan yang baru ini. Okey. Terlalu awal sangat. Okay, go. cukup untuk uh, a Squad ke kebangsaan dan juga FM tu So kita balik kepada uh, JDT, Pasukan eh? JDT tu uh, Tunggu boleh share sikit Ataupun Tunggu boleh bagi Apa-apa info eksklusif uh, Dengan kita pada hari ini Tentang persiapan dan planning Pasukan JDT For all new season Bagi pandangan saya Rekod JDT tahun lepas Adalah rekod yang bagus Kita kalah sekali dalam league Sekali dalam Malaysia Cup Tetapi Masa dia tu kita kalah, kita kalah final pula. So that is... But that is salah saya juga. Kerana... Malaysia Cup was not part of kita punya plan. Itu pun silap saya buat. Sama macam Presiden FAM jugalah. Oh. Last minute. <laughs> <laughs> Itu saya buat sama. Um, kerana pemain masa tu pun dah... Dah ada perancangan untuk okay. Kita dah win the league and everything. Mungkin lepas ni holiday dan seterusnya okay. And then saya cakap no I want the Malaysia Cup I want you guys to win the Malaysia Cup Jadi saya buat silap saya Saya buat last minute change On kita punya plan Jadi, Tetapi Saya ingin ucapkan terima kasih Dan syabas kepada setiap pemain kerana mereka memberi Yang terbaik hmm. It's just that masa kita lawan Kuala Lumpur Kita kalah Malaysia Cup 2-0 Bukan kerana Kuala Lumpur lebih baik daripada kami Saya boleh garanti kalau esok tu juga awak suruh lawan Kuala Lumpur, benda itu tidak akan berlaku. Hmm. Dan benda itu tidak akan berlaku lagi. Tetapi, kita buat kerana kita punya individual mistake, okay. era. Um, one was hmm. by Corbin Ong and also Kunalan okay. and then uh, Mauricio. Individual mistake, maybe lack of focus ataupun seterusnya. And kita kalah. Memang hari itu orang kata tak ada, tak ada nasib lah dengan bola. Ya. 4 uh, 5 chances depan gol masa first half tak masuk kena tiang dan seterusnya so no luck tetapi saya tahu yang mana itu tidak akan berlaku lagi dan saya boleh garanti that is how saya confident terhadap pemain-pemain yang ada dalam pasukan ini bukan nak cakap besar okey okey but okey never mind um, itu cerita berkenaan dengan um, JDT for last year but for this year saya saya juga bersyukur yang kita kalah. Hmm. Buat masa yang sama. Kerana hmm. saya nampak benda itu sebagai satu wake up call buat saya dan management JDT untuk buat perancangan yang lebih rapi. Saya bagi contoh. Kita ada local players yang fight for tempat masing-masing. Hmm. So tiada orang tiada pemain-pemain yang selesa. Hmm. Tetapi foreign player kita selesa. Hmm. Hmm. Kerana dia lah satu foreign player. dialah Dia lah satu centre back, dialah satu striker, dialah satu midfielder. Dan dan dia tahu setiap game dia akan main first eleven. Kerana hmm. dia adalah the only foreign player. Yep. Tetapi saya tukar strategi baru di JDT. Oleh oh, kerana season. saya ada feeder team. Saya letak setiap foreign player, setiap position ada tiga atau dua foreign player. Five so, foreign players. Mereka pun kena compete. Hmm memberi full komitmen dalam latihan hmm. dan juga dalam persembahan dalam padang. So bukan oh hari ini dia tak skor gol tak apa dia tahu next week dia dalam first eleven. Yep. So atmosphere baru yang saya create dalam JDT ni tak ada orang yang selesa. Hmm. Local dan foreign. Yep. That is the new JDT today. Okey, tunggu kita langgar sikit masa tunggu hmm. eh. Okay. Um, apa ni kita expect JDT akan jadi juara liga tunggu untuk okay, tak, 2022. Uh, saya hmm. saya bagi saya banyak Terengganu kuat hmm. uh, Kedah akan jadi kuat uh, Selangor ada di situ Pahang hmm. Pahang ada dengan perancangan baru mereka. So benda itu bukan orang kata uh, mudah untuk kami tetapi kami akan memberi yang terbaik ya. macam setiap hmm. tahun. Dan kita juga ingin lihat uh, sebenarnya JDT uh, lebih gah di ACL Tungku. Tak nak jadi jago kampung hmm. Tungku. Yes. Dan apa KPI kepada Benjamin Mora Tunku? Bagi saya untuk ACL perancangan tersebut daripada tahun lepas adalah untuk finish group stage uh -huh. tetapi apabila saya tengok kita ada isolation contoh um, oh tak ada home and away kerana home and away ni pun mainkan beranan ya, contoh kita menang lawan Kashima Antlers dekat sini uh -huh. kita menang lawan Suwon Wings dekat sini kalau ada home and away bagi saya benda tu lebih uh, ada advantage lah sikit uh -huh. kepada pasukan kami tetapi masa kita isolation di Bangkok tu pasukan pemain-pemain saya dah dekat nak 20 lebih hari dah di, di di Middle East. Lepas tu join quarantine, tak boleh makan bersama-sama, semua orang kena duduk bilik masing-masing. Jadi moral dan semangat tu tak sama macam mana apabila kita memberi um, dia main dalam keadaan situasi yang yang normal. Hmm banyak sangat SOP and everything. But jika ada home and away tahun ni saya bukan nak cakap boleh tetapi ada lebih chances. Saya pun taklah begitu um, orang kata letak target yang tak realistik. Saya nak finish group stage kerana saya tahu tempat saya tahu tempat kami di mana. Dan saya juga tahu projek yang apa kami buat 9 tahun ini pasukan lain dah buat 11 tahun. Of course to have result it takes time. But kita bukan pasukan yang kena belasah. Kita uh, pasukan yang boleh compete. But of course the standard between Korean team, China punya team, Japan team is still jauh hmm. dengan kita. And that saya terima dan akui tetapi kita bekerja keras setiap hari untuk improve. Improve. Ya. Yeah. Okay, go. ada satu uh, soalan soalan manja lah soalan nakal gitu. Uh, sebelum ni kita tahu uh, Tengku ada perbalahan manja di antara Tengku dengan uh, presiden Kedah uh, bola sepak Kedah. Saya <laughs> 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 membi. <laughs> Tapi uh, netizen pun uh, pun berbalah antara netizen uh, fans Kedah dan juga fans JDT. Tapi walau bagaimanapun, pun uh, season ni kita nampak Tengku melepaskan Safiq Rahim ke Syafiq ke Kedah. Sorry Safi Ahmad, Ahmad ke Kedah. So Yana, boleh gugup sikit tu. Bagi saya saya tak ada dalam situasi bola sepak ni nothing is personal itu adalah bablah gitu saja dan saya pun tak ambil hati <laughs> ataupun personal dan dan saya rasa Syafiq um, pun perlu recover dan find balik dia punya form lepas um, insiden tersebut dan dia pun dengan family nak lebih dekat dengan family dia di Kedah so saya bagi sokongan itu bagi dia main di Kedah untuk dia dapat balik dia punya form dan juga untuk keluarga mereka boleh berada di, di sana so So itu situasi dia. Saya kita tak ada isu dengan mana-mana pasukan. Okey. Okey tunggu terima kasih uh, di atas pandangan yang jujur dan telus <laughs> untuk suat kebangsaan FM dan juga tiap suat kebangsaan uh, ataupun dalam bursa Lipat negara ini dan juga kita nak ucap terima kasih juga lah yeah. kerana jumpa kami ke Dubai terima kasih, tunggu terima kasih terima kasih <laughs> uh, sampai itu saja dan kita harapkan uh, perbualan hari ini dapat memberi pengajaran dan membuka mata kepada semua pihak untuk membangunkan bursa Lipat negara.